Yang B ni ada yang tanya saya macam mana cara nak buat. Okey, jadi Y sama dengan X kuasa 4 tolak 4X kuasa 3 tambah 1. Titik pegun, kita tahu tadi apa tadi? DY per DX kan? DY per DX sama dengan 0. So, bezakan dulu. So, you jadi 4X kuasa 3 tolak 12X kuasa 2. Betul tak? Okey, lepas tu dia kata sama dengan 0 kan? Okey, sama dengan 0. Bila timbul macam ni, ni bukan EQN eh. Jadi apa kita buat? X kuasa 3, X kuasa 2 ni boleh difaktorkan. 4 pun boleh difaktorkan. Jadi, 4X kuasa 2 you keluarkan. Kuasa yang terkecil keluarkan. Lepas tu sini akan jadi X sahaja tolak 3. Lepas tu 4X kuasa 2 ni, ini yang pertama ni you samakan dengan 0. Ini pun you samakan dengan 0. Jadi X sama dengan 0, X sama dengan 3. Faham tak? Jadi ada 2 nilai X kita. Jadi 1 0, 1 lagi 3. Lepas tu cari Y lah. Nak cari Y, gantikan X awak ni ke dalam Y tu. Okay.